Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah tuan semua jemaah sekalian, syukur Allah Ta'ala pertemukan kita untuk berada dalam majlis ilmu majlis yang mulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semoga kita sentiasa berada di taman-taman surga ini dan beri peluang untuk kita masuk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari mereka yang tak minat taman surga di dunia ini, mungkin payah masuk surga di akhirat besok. Tuan sekalian, ibu sekalian, ada satu hadis Nabi sebut, satu hadis, semua orang akan masuk surga kecuali mereka yang tak mahu. Semua orang akan masuk surga kecuali mereka yang tak mahu. Pelik kan? Orang tak mahu surga. Sahabat tanya Rasulullah, ada orang tak mahu surga Rasulullah? Orang yang tak ikut ajaran aku itulah yang tak mahu surga. Orang yang tak ikut ajaran aku itulah yang tak mahu surga. Tak masuk surga lah dia. Cuma tuan-tuan sekalian, ajaran Nabi, amalan Nabi suka kita buat ni banyak. Setiap hari dari pagi sampai malam tu semua ajaran-ajaran, amalan-amalan Nabi. Cuma nak sebutkan, kita sebagai hamba Allah SWT, sebagai umat Rasulullah SAW ni kena berdoa selalu. Ya Tuhanku, jadikan aku hamba-Mu yang sentiasa ikut dan patuh kepada ajaran Rasul-Mu, Ya Allah. Macam tu lebih kurang. Ya Allah, jadikan aku hamba-Mu yang sentiasa ikut dan patuh kepada ajaran Rasul-Mu. So sebut dulu tuan-tuan sekalian, bila Allah kata dalam Quran, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Katakanlah Muhammad, siapa sayang kepada aku, ikutlah aku, ikutlah Rasulullah. Sesungguhnya kamu akan disayangi Allah dan Allah ampunkan dosa-dosa kamu. Baik. Kedua tuan-tuan sekalian, kemungkinan besar kalau cara hidup kita ni bertepatan kehendak Nabi SAW, ni kehendak Allah SWT, mungkin masuk surga. Mungkin nak sebutkan, walaupun kita amal tak banyak, tapi ada sifat tertentu, perangai tu yang ada pada kita. Ada satu hari sahabat Nabi jumpa Nabi SAW. Dia tanya, Rasulullah, bila kiamat? Bila kiamat? Nabi selalu sebut dia tak tahu bila kiamat. Cuma Nabi tambah lagi, kenapa katanya bila kiamat ni? Cukupkah amalan kamu? Tak ada, Rasulullah, amalku biasa begitu-begitulah, taklah sebanyak mana. Cuma yang aku ada, hati ini tersayang pada kamu, Ya Rasulullah. Hati aku sayang pada kamu. Hari-hari aku tengok kamu, seronok tanya ilmu pada kamu. Cuma Ya Rasulullah, aku bimbang kalau besok, akhirat besok, suatu aku tanya kiamat tu bila. Aku bimbang dan takut dan risau setelah besok, di akhirat besok, engkau masuk surga, aku masuk neraka. So aku sayang pada kamu, Rasulullah. Rasul kata, setiap orang masuk surga dengan siapa yang dia sayang. Orang tu tadi amalan tak banyak, tapi hati tu lah sayang pada Rasulullah. Kemungkinan kita macam tu kot. Sayang pada Nabi, ikut ajaran Nabi, dan kita buat sebaik setakat kemampuan kita. Ajaran Nabi itu kan masuk surga Allah Ta'ala, walaupun amalan tak sebanyak mana.
Sahabat tadi cuma hatinya terlalu sayang pada Rasulullah, bimbang-bimbang takut masuk neraka, Nabi masuk surga. Masya Allah. Baik, tuan-tuan sekalian, ada cerita menarik. Saya tengok video bomba dan penyelamat buat operasi mencegah kebakaran, pergi tangkap ular sawah, pergi tangkap monyet masuk dalam flat, macam-macam. Ada satu tu dia tunjuk gambar kemalangan jalan raya. Baik, jadi susah juga nak keluar orang tu, yang kemalangan tu. Jadi bomba tu kata apa? Encik mengucap. Saya kata dalam hati lah, bukan begitu caranya. Tuan-tuan sekalian, Nabi sebut satu hadis, laqinu mautakum la ilaha illallah. Ajar nak mati tu la ilaha illallah. Bukan kata pak cik mengucap, bukan kata ayah mengucap, tak. Masa tu dah orang kata ada kelabu mata, ingat tak ingat, dia mamai macam tu, dia kan tak sedar diri. Kena ajar. Pak cik mengucap la ilaha illallah, itu saja. Muhammad Rasulullah tak payah sebut la ilaha illallah. Boleh jadi dia boleh sebut, boleh jadi dia ingat, dia dengar, tapi tak boleh sebut. Suatu ajarkan la ilallah. Di bomba tadi kata encik mengucap, tak betul lah tu. Pernah satu ketika tuan dan kemalangan motosikal, ada orang tu terbaring, saya cakap dia sebut la ilallah, ada orang marah kat saya, cik dia tak mati lagi lah. Dia kata kena saya tak salah tu ucap, ajar dia mengucap dia tak mati lagi. Masya Allah. Baik, jadi tentang kematian ni banyak ilmu. Untung orang belajar, dia tahu, dia buat setakat kemampuan yang dia mampu. Sebab tuan-tuan kadang-kadang ada terselit di sana kemari ilmu tentang kematian ni. Sebab tu kita kena belajar, kena tahu. Masya Allah. Baik, tuan-tuan sekalian, kita sambung balik tajuk persoalan tentang mengembalikan hak orang lain daripada masyarakat. Maksud tuan-tuan sekalian, kita ni Allah Ta'ala senang bila berdosa. Pertama, tinggalkan dosa yang pernah kita buat. Kedua, menyesal. Ketiga, jangan ada azam untuk melakukannya lagi. Keempat, dosa manusia kena minta maaf sesama manusia. Itu payah tu. Jadi saya sebut dulu, kadang-kadang ada orang tu, orang pinjam duit dia, dia kata apa? Besok jumpa Allah, jawablah sendiri. Jawablah pandai-pandai nak bersilap dengan Allah Ta'ala. Tak cukup dengan begitu. Orang pinjam duit kita, kita halalkan, kita maafkan. Dia nak bayar, ambil. Tak mau bayar, kita dah halalkan. Kenapa? Sebab persoalan manusia ni berat. Kita nak masuk surga pun lambat, sebab orang tu datang nak jumpa kita, nak selesaikan segala urusan dunia dulu dengan kita di akhirat. Jadi tuan-tuan sekalian, kata kita masuk surga, nak masuk surga dah, tapi ada orang dunia dulu, kita bagi dia pinjam duit, dia kita tak maafkan, dia cari kita di akhirat. Berapa lama jumpa kita tu untuk dia selesaikan. Dia kena bayar dengan pahala daripada kita. Jadi bila kita maafkan, kita halalkan, tak masalah apa tu, masuk surga lah. Gitu. Baik. Jadi itu benda. Jadi nak sebutkan tuan-tuan, pada ketika itu di akhirat besok tuan-tuan, manusia akan ingat kembali kepada apa yang pernah dia buat di dunia dulu. Tuan-tuan sekalian, saya sebut selalu ayat yang Quran sebut dalam surah Az-Zariyat. Amalan yang baik apa benda? Wabil asharihum yastaghfirun. Wabil asharihum yastaghfirun. Waktu sahur minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang nak minta ampun apa? Aku nak minta ampun apa? Tuan-tuan sekalian, banyak benda. Pertama nak sebutkan begini. Di akhirat besok tuan-tuan sekalian, tidak bergerak tapak kaki anak Adam sehingga Allah tanya dia 4 perkara.
habis waktu muda dulu habiskan ke mana, sihat badan buat apa, ilmu amalkan tidak, keempat, harta mana dapat kebelanjakan, dapat mana harta, belanja ke mana. Jadi bila kita bangun waktu sahur, minta ampun, kenangkan semula kita buat dulu, flashback semula kita perangai masa muda, akhlak kita, tingkah laku kita macam-macam. Semoga Allah ampunkan dosa kita. Baik, jadi tuan-tuan sekalian, itu antaranya bila kita akhirat besok, kita berdepan benda-benda begitulah. Tuan-tuan sekalian, Allah pesan pada kita, jangan kita anggap Allah tidak tahu apa yang kita buat. Masya Allah, nak sebutkan dosa yang kita buat ni, yang kecil, yang besar, termasuk juga lintasan di hati pun akan Allah kira. Begitu. Baik, jadi mereka itu hanyalah ditangguhkan dulu. Orang buat dosa dan sebagainya, Tuhan tangguh tu supaya kita sempat bertaubat. Sebab tu tuan-tuan sekalian, kita ini kadang-kadang kita susah hidup, macam-macam kecewa. Anak 6 orang jenguk pun tidak, yang ramai seorang tak bagi duit. Aku mati kan senang, ya Allah, jangan begitu. Allah, Nabi sebut satu hadis supaya kita peluang untuk hidup tu ada kebaikan. Semoga umur kamu panjang, amalan kamu baik dan sempat bertaubat. Tapi tak salah berdoa, ya Allah Tuhanku, kalau umur panjang baik, aku rela, aku bersedia untuk dipanjang umur. Tapi kalau pendek umur tu baik, aku reda di atas ketentuanmu, ya Allah. Cuma minta mati ni haram, sebab kebanyakan minta mati ni dia kecewa dengan hidup, dia tidak reda dan tidak sabar atas ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Ya tuan-tuan sekalian, kita sakit, kita susah, berdepan musibah macam-macam, bukan saja begitu dapat pahala tu. Ada ulama dulu tuan-tuan sekalian, bila dia tak sakit, dia kata apa? Allah tak sayang aku ke? Bila tak sakit, tak susah hati, dia fikir Allah tak sayang aku. Kenapa? Bila sakit dan kita sabar, kita reda, Allah hapuskan dosa kita. Bila tak sakit, tak adalah peluang kita untuk Allah hapuskan dosa kita. Begitu, sampai ke sana dia fikir. Masya Allah. Baik, jadi tuan-tuan sekalian, orang yang buat dosa, kita nampak selamat tak, Allah tangguhkan dulu supaya dia faham, boleh bertaubat dan sebagainya. Mereka semua terburu-buru mengangkatkan kepala ke atas. Maksudnya di akhirat besok, tuan-tuan sekalian, orang yang berdosa dia, kau tengok segala-galanya, Masya Allah. Yang hebat tuan-tuan, amalan kita tu semua orang tahu. Jangan tengok satu saya sebut tuan-tuan sekalian, amalan yang baik dia timbang tangan kanan dan wajah berseri, wajah senyum. Sebab itu tuan-tuan sekalian, disebut satu hadis, saya lupa apa hadis tu. Allah bagi wajah berseri di pada mahsyar besok untuk mereka yang perangainya baik dan terima catatan di tangan kanan. Orang jahat akan terima catatan dan tangan kiri dia ikut belakang. Dia malu, dia sedih, dia duka cita begitu. Baik, disebutkan macam mana, alangkah celakanya dirimu, kita itulah yang buat jahat tu di saat itu di pada mahsyar, sebab engkau telah banyak menodai kehormatan orang lain, banyak merampas harta dari hak orang lain, dan banyak pula merugikan dengan ainanya orang lain. Itu saya sebut selalu tuan-tuan sekalian, orang mukmin sempurna ya apa benda? Tangan dan lidahnya tak menyusahkan orang lain. Tangan dan lidah tak menyusahkan orang lain. Jadi itulah selamat. Alangkah besar kesedihan kita sebab di saat itu kita dihadapkan di muka pengadilan yang amat teliti pemeriksaannya, sehingga semua keburukan dan kejahatanmu akan tersingkap dan terlihat oleh sesiapa pun. Tuan, disebutkan di akhirat besok, bila Allah sebut nama kita, nama tu dah malu dah. Nama yang tak ada makna, yang tak ada nama, yang tak ada makna yang malu. Ada sahabat nama dia Hazan, cantik punya nama Hazan. Nabi kata tukarlah nama tu. Hazan ni apa? Duka cita, sedih. Kata orang tu, ya Rasulullah, ayah aku bagi nama ni, tak mahu tukarlah. Nabi suruh tukar nama lain. Jadi dia tak tukar juga. Dia kata, bapak aku bagi nama ni.
Akhirnya mati, sampai tua, sampai mati mukanya sedih, tak ceria. Jadi tuan-tuan sekalian, kadang-kadang ada orang telefon, "Ustaz, bagi nama untuk anak saya baru lahir." Tanya, laki perempuan? Perempuan. Nak start dengan huruf apa? A ke B, C, dah apa benda. Kita bagi nama, dia bagi nama lain. Kata tak ada guna manusia ni, dah bagi nama elok, tukar nama lain. Tuan-tuan sekalian, kadang-kadang ada orang nama Hawiyah. Hawiyah tu nama neraka. Soal Qari'ah tu ada Hawiyah, nama neraka. Ada seorang tuan-tuan, tak ada sekarang orang tu. Seorang dia ketua polis daerah mana kat Selangor ni. Nama dia Muhammad Zani. Tuan-tuan sekalian, beza ni. Zaini itu perhiasanku, Zani itu pezina lelaki, pezina perempuan Zaniah. Ada nama macam tu. Dia sedap dengar, sedap dengar. Jadi bagi nama tak boleh juga macam tu. Ada selalu tuan, nama ramai kita nama Syahrul. Bukan Syahrul tuan-tuan, Syahrul tu bulan. Jadi bila Quran sebutkan ulaika hum syarrul bariyah, mereka itu orang jahat. Orang baik apa? Khairul bariyah. Syarrul bariyah orang jahat, khairul bariyah orang baik. Nama di akhirat sudah malu dah. Dah malu dah. Jadi yang lain tu masuklah dia menyesal, malu, sedih, duka cita, nak balik ke dunia, macam-macam, masya-Allah. Dan pernah kata, ya Allah, kalau aku jadi tanah kan sedangkan bagus. Dah sampai akhirat kalau jadi tanah kan bagus. Tak bicara pada Masya Allah. Baik, oleh kerana itu janganlah mencuba-cuba melakukan sesuatu yang menyebabkan datangnya kemurkaan Allah Subhanahu wa ta'ala, atau menyebabkan engkau diseksa dengan azab yang amat pedih. Baik, luruskanlah dalam menempuh jalannya yang benar, sebab barang siapa yang jujur jalannya di alam dunia yang fana ini menurut siratal mustaqim, pastilah ia akan ringan di waktu menyeberangi jambatan di akhirat, dan pasti ia selamat sampai datang ke tempat sebagaimana yang tentukan di akhirat besok. Tuan-tuan sekalian, Quran sebut zalikal kitabul la raiba fih hudan lil muttaqin. Ini kitab yang tak ada keraguan di dalamnya, petunjuk bagi orang bertakwa. Siapa takwa tu? Allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mereka yang percaya benda ghaib, surga, neraka, sirat, pada masa semua dia percaya, yakin, mendirikan sembahyang dan keluarkan rezeki yang Allah bagi pada dia. Tuan-tuan sekalian, di akhirat besok setiap orang akan terima balasan mengikut amalan masing-masing. Dan kerana ramai begitu, ada orang selamat, ada yang tak selamat. Jadi masing-masing akan terima dia punya balasan. Baik, tak pasti antara satu orang dan orang lain itu macam mana jauh. Sebab ada manusia itu matahari di sejengkala kepala. Ada orang tu berjalan kepala di bawah, kaki di atas. Ada orang berjalan dengan perut macam-macam. Di mana Allah letak, kenapa di situ orang lain boleh tengok, itu tak pasti. Dan Allah berkuasa buat macam tu. Baik, jadi tuan-tuan sekalian, sebab itu ada kadang-kadang nampak benda macam lucu di akhirat besok. Siapa tu? Baik, Nabi sebut satu hadis, mana-mana perempuan yang sembahyang 5 waktu, puasa bulan Ramadan, taat pada suaminya, jaga kehormatan dirinya dan harta suaminya masa suami tak ada rumah, Allah beri kunci surga mana nak masuk. Katakanlah besok tuan-tuan, suami isteri masuk surga, tapi isteri lebih baik, lebih soleh, lebih akhlak, lebih sempurna, Allah beri kunci mana surga nak masuk. Tapi yang lelaki tak dapat. Jadi ada ustaz tu dia lucu lah. Bila isteri kata, bang, hari ni saya pergi Jannatul Naim, pergilah awak punya kunci banyak. Besok tu bercakap dengan suami, saya nak pergi Jannatul Ma'wa. Jadi begitu. Jadi nak sebutkan di akhirat besok macam-macam Allah nak bagi peluang dan kesempatan ke amalan kita masing-masing. Baik, contoh saja tuan-tuan sekalian. Surga tu hebat dah. Surga tu hebat dah. Tapi Nabi sebut satu hadis.
siapa yang setiap hari dapat menyempurnakan sembahyang qabliyah ba'diyah berjumlah 12 rakaat, Allah bagi rumah dalam syurga. Saya kata, dalam syurga ada rumah lagi ke untuk orang macam tu punya amalan? Saya kata, tak ada rumah pun tak apa, dan syurga tu dapat. Setiap hari buat 12 rakaat sembahyang qabliyah ba'diyah, sebelum subuh 2, sebelum zuhur 2, lepas zuhur 2, sebelum asar 2 rakaat, lepas maghrib 2 rakaat, sebelum isyak 2 rakaat, lepas isyak 2 rakaat. Baik, kalau tertinggal tu nasiblah. Tapi kalau semua kumpul 12 rakaat setiap hari setiap istiqamah, dapat rumah dalam syurga. Sebab tu saya sebut di awal tadi kan, saya kata apa? Nabi sebut satu hadis, mereka yang tak ikut ajaran aku tu tak dapat syurga. Tapi dengan amalan-amalan gini yang Nabi sebut ada dalil semua tu, insya-Allah ada peluang untuk syurga untuk kita lah. Masya-Allah. Baik. Tuan-tuan sekalian, saya nak sebutkan tentang apa ni sirat. Sebut siratal mustaqim. Siratal mustaqim jalan lurus. Bukan semua orang tu lurus. Oh, panggil sirat. Sirat tu jalan. Dia daripada padang mahsyar, dia akan berjalan atas sirat, sebelah sana tu syurga, bawah tu neraka. Dia nak berjalan atas sirat tu, ada cepat, ada laju, ada merangkak, ada mengesok, macam-macam. Kenapa begitu? Buah-buahan dia, lebih ke amalan dia macam mana jadi begitu. Nasib tak baik masuk dalam neraka. Ada orang tu lambat tapi masuk syurga juga, tapi proses untuk merangkak naik atas syurga, atas jambatan sirat itu tak sama satu orang seorang lain. Masya-Allah. Baik, jadi nak sebutkan ia pasti dia apa ni di pada masa ni, barang siapa yang menyeleweng daripadanya, tidak ikuti jalan yang benar, baik, di dunia pasti hal itu akan memberatkan punggungnya sendiri kerana banyaknya maksiat dilakukan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan sekalian, saya pernah sebut dulu, Imam Ghazali pandai didik kita semua. Dia kata masa wuduk tu dah boleh kita berdoa. Bila basuh tangan ke siku, ya Allah Tuhanku, sampaikan catatan amalku melalui tangan kananku. Bila basuh tangan kiri, ya Allah Tuhanku, jangan sampaikan catatan amalku melalui tangan kiriku. Bila masuk muka, bila sinar kepada wajahku daripada mahsyar. Gitu. Bila sapu kepala, ya Allah, jauhkan aku daripada kepanasan api neraka. Bila basuh kaki, ya Allah, mudahkan aku untuk berjalan di atas sirat, supaya kita untuk tak lalai dah, teringat je kita nak tuju pada akhirat dengan kesempurnaan dan sebagainya kita. Masya Allah. Baik, jadi orang yang tak selamat macam mana? Ia pasti akan tergelincir sejak pertama kali menginjak kakinya di sirat yang terbentang di atas neraka Jahannam, dan akhirnya terjumuslah ke dalam lembahnya untuk menjadi umpan apinya yang menyala-nyala. Semoga Allah Ta'ala melindungi kita daripada bencana yang membesar itu. Baik tuan-tuan sekalian, sebab itu bila tanya pada Abdullah bin Mas'ud, doa apa yang paling banyak Nabi baca? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Minta selamat dunia, selamat akhirat, dan tak masuk api neraka. Doakan begitu. Masya-Allah. Baik tuan-tuan sekalian, kenapa ada begitu? Disebut benda kepada supaya kita dalam dunia ini kita buat persiapan dah menuju pada akhirat. Sebab tu kata Imam Ghazali, untung mereka yang muhasabah amalnya, kira amalnya sebelum dia mati. Sebab untung orang muhasabah dia boleh periksa mana betul mana salah. Jadi nak sebutkan tuan-tuan begitulah. Cumanya solat balik, cuma yang kadang-kadang kita tak nampak dosa sebagai dosa. Kenapa begitu? Kenapa jadi begitu? Orang lupa Allah Ta'ala. Wala takunu kallazina nasullah fa ansahum anfusahum. Jangan jadi macam mereka yang lupa Allah Ta'ala. Allah jika mereka lupakan diri mereka. Dia tak ingat langsung dia nak mati, tak ingat langsung dosa pahala, tak ingat langsung ini dosa, ini baik, dia tak tahu. Sebab dia lupa Allah Ta'ala. Akhirnya pintu hati tutup. Jangan sampai tahap begitu.
Lepas tu saya sebut Nabi Muhammad SAW, siapa umur 40 tahun dan dia kira dosanya banyak, amalan sedikit, bersedialah untuk masuk neraka. Sebab bila 40 tak sempat nak kerja apa dah tu, Masya Allah. Baik, kesengsaraan dialami di neraka Jahannam. Tuan-tuan sekalian, kenapa cerita bab neraka Jahannam? Supaya kita bersedialah. Quran ni ada dua sifat. Pertama, Quran tu sebagai Basyiran wa nazira, menyampaikan berita gembira dan ancaman-ancaman. Jadi kita tengoklah amalan yang baik ini, yang jahat macam ni, yang jahat kita tinggalkan, yang baik kita buat. Masya Allah. Baik, untuk tu disebutkan dalam kitab ni, hai manusia yang tertipu oleh benda-benda keduniaan yang tidak lama lagi akan binasa, tertipu kerana kesibukan mengejar harta benda yang sebentar lagi akan ditinggalkan. Baik, tuan-tuan sekalian, adakah tidak kita ini masuk golongan mereka yang takut mati? Tapi yang takut mati pun ada juga, sebab dia rasa rugi tinggalkan harta banyak-banyak kepada anak isteri, kepada keturunan dia, akhirnya dia bawa diri adalah ke akhirat besok. Baik, tuan-tuan sekalian, ada begitu takut mati sebab dia akan tinggal harta dia. Cuma tuan-tuan, ada satu hadis, Masya Allah. Baik, siapa yang siapa yang ada hadis macam ni lebih kurang, siapa yang bercita-cita nak jumpa Allah di akhirat besok, Allah pun nak jumpa dengan dia. Siapa yang tak ada cita-cita jumpa Allah Ta'ala, Allah pun bukan nak jumpa dengan dia. Faham? Jadi apa maksud? Maksudnya tuan-tuan sekalian, kita hidup dunia ni jangan takut mati sebab nak jumpa Allah Ta'ala. Cuma amalan jangan tinggal, buat yang terbaik, sebab kalaulah kita bercita-cita jumpa Allah Ta'ala, Allah pun nak jumpa kita. Kalau orang tak minat jumpa Allah Ta'ala, Allah pun tak akan jumpa kita, mungkin masuk neraka. Sebab itu nak sebutkan, biarlah di hati kita ni selalu ada ingatan, kalau aku mati insya-Allah jumpa Allah Ta'ala, supaya kita kemaskinikan amalan yang buat dan sangka baik dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingatlah, siapa yang nak jumpa Allah Ta'ala, Allah bersedia untuk jumpa dengan dia. Baik, jadi hilangkanlah pemikiran terhadap sesuatu yang engkau pasti akan meninggalkannya. Itu tuan-tuan sekalian, Nabi sebut satu di awal kita baca apa? Ingatkan satu waktu bila Allah hilangkan kelazatan daripada kamu. Tak lazatnya apa benda? Mati ya. Ingatkan waktu itu, waktu Allah tarik kelazatan pada kamu tu, ingat waktu-waktu nak matilah, sebab persiapan untuk berdepan dengan kematian. Masya Allah. Baik, hilangkan pemikiran terhadap sesuatu yang engkau pasti akan tinggalkan. Baik, perhatian kita kepada tempat tinggalmu yang engkau diami nanti. Allah sebut acak kali tuan-tuan sekalian tentang akhirat. Majoriti orang tak mau majoriti manusia ni tak kejar akhirat. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kamu kejar nak nama, nak kedudukan, nak megah, semua jadi macam tu. Sampai bila? Hatta zurtumul maqabir. Kedua, Allah sebut wa qalilum min ibadiyas syakur, sikit saja hamba-Ku yang bersyukur. Mana yang kufur lawan Allah tu ramai. Allah sebut lagi suratul A'la, bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ramai di antara kamu yang mementingkan hidup dunia, sedang akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Masya Allah. Baik, manakah tempat kediamanmu nanti? Maksud apa? Fikir tentang akhirat, tempat yang kita akan pergi. Sebab tu kadang-kadang kita jumpa manusia macam-macam. Kita cakap pada dia, kita nak berjalan jauh pakcik, bekalan kena cukup. Dia tak faham. Pakcik, kita berjalan jauh ni, bekalan cukup, kata cukup. Apa benda tu? Kita nak mati, bekalan kita cukup ke tak cukup nak jumpa Allah Subhanahu wa Ta'ala tu. Cuma seulang balik tuan-tuan, Allah jika hidup dan mati dan esok Allah nak uji siapa antara kita amalan yang
paling baik. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah jika mati dan hidup, so Allah uji siapa antara kamu amalan yang paling baik. Beramal dengan ilmu. Amalan kena ikhlas lillahi ta'ala. Amalan itu ikut apa yang Nabi tunjukkan kepada kita. Amalan tu jangan campur adukkan dengan perangai tak seronok. Kenapa bila? Ada orang, saya ustaz semayang juga, Pak Namiku main juga. Dia kata apa? Minyak dengan air kan tak bercampur, itu tak senonoh. Orang tak ada ilmu tu. So Allah kata wala talbisul haqqa bil batil. Jangan campur aduk benda benar dengan benda salah. Kena jadi begitu. Baik. Tuan-tuan sekalian, jadi kita kena pastikan kita buat persiapan untuk akhirat yang abadi, yang tak balik ke dunia dah. Baik, tuan-tuan sekalian, satu perkara kita ingat bila kita beramal ni, pastikan amalan kita tidak bocor. Sembayang juga tapi lidah tu laju juga cakap pada orang, mengumpat dan sebagainya. Jangan buat begitu. Teruskan jalan kita, apa yang benar kita buat. Jangan buat dosa sesama manusia, dosa manusia minta maaf dengan manusia. Begitu. Baik. Wahai manusia, sudah banjir kepastian untuk memasuki tempat yang masukkan dalam ayat itu. Maksud macam ayat itu, tuan-tuan sekalian, dan tidak seorang pun daripada kamu semua yang tidak akan masuk ke dalamnya. Itulah keputusan Allah Ta'ala yang pasti tidak dapat dielakkan. Maksudnya apa, tuan-tuan sekalian? Nak suruh kita di akhirat besok, sama ada dapat syurga tu dapat neraka. Masya Allah. Kemudian akhirnya Allah kata apa? Allah melepaskan orang yang bertakwa dan kami biarkan orang yang di mereka tu terus dalam neraka Jahannam. Masya Allah. Baik. Tuan-tuan sekalian, jadi oleh sebab itu bayangkanlah serta rasakanlah dalam hati kita betapa sengsaranya masuk dalam tempat yang penuh seksa itu, sebab dengan ingat kepadanya kesengsaraan akhirat itu, barangkali engkau hendak menyiapkan diri kita untuk persiapan masuk akhirat dengan amalan-amalan yang selayaknya kita buat. Masya Allah. Baik, tuan-tuan sekalian, ada benda-benda yang kita kena ingat semasa hidup dunia ni. Antara tuan-tuan sekalian, Allah sebut tentang orang-orang yang mendustakan agama, yukadzibu biddin. Kenapa jadi begitu? Mendustakan agama, tuan-tuan, mungkin kita masuk dalam itu minta dijauhkanlah. Kenapa begitu? Baik, antaranya Allah kata apa? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim, menghalau anak yatim. Perangai kita kena elok. Kena elok. Anak yatim tu, ada anak yatim, Allah beri peluang kita untuk bersedekah pada orang tu. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Mereka tidak mengajak orang lain untuk tolong orang miskin makan. Di semua ni tuan hubungan dengan manusia. Masya Allah. Lagi tuan-tuan sekalian, Allah jadikan kita kaya dan miskin. Kenapa? Sebab ada orang miskin tu untung bagi kita. Allah sebut wa mimma razaqnahum yunfiqun, rezeki kami bagi, sedekahkan, dermakan begitu. Ada orang miskin kita tolong. Masa baik. Jadi nak sebutkan begitu supaya kita faham persoalan akhirat besok, persoalan besar yang Allah akan tanya kita. Baik. Allah kebesar kesedihanmu, sebab di saat itu engkau harus dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Akan diteliti pemeriksaan amalan kamu, sehingga semua keburukan dan kejahatanmu akan tersingkap dan dilihat oleh sesiapa pun. Baik. Jadi tuan-tuan sekalian, oleh sebab itulah kita kena ingatkan hari-hari begitu supaya kita tak buat benda-benda yang Allah larang. Masya Allah. Baik. Tuan-tuan sekalian, kita sambung balik. Di saat mereka sedang diliputi oleh kesukaran dan kesulitan yang tiada taranya itu, sambil berdiri menantikan hakikat yang akan terjadi, menunggu kebenaran berita yang akan disampaikan,
tiba-tiba golongan kaum yang durhaka tanpa diserainya sama sekali telah diselimuti oleh kegelapan-kegelapan yang terserak ke sana kemari, mungkin gelap, asap dan sebagainya. Saya sebut awal tuan-tuan, di akhirat besok pada masa manusia ni tak dapat nikmat sama. Ada cerah, ada gelap, ada panas, ada susah hati, ada berjalan dengan kepala di bawah. Masing-masing itu mengikut amalan masing-masing. Begitu. Baik. Jadi nak sebutkan orang yang durhaka macam ni balasan dia dan sebagainya. Orang-orang yang sebenarnya terlepas pada seksa itu pun hampir-hampir merasa bahawa dirinya pun akan memperoleh kebalikan yang buruk sebagaimana dialami oleh kaum yang durhaka gitu. Sampai tuan-tuan sekalian, orang yang baik pun rasa takut juga. Sebab tuan-tuan, selagi orang tak masuk syurga, itulah susahnya mereka di padang mahsyar. Baik, satu perkara tuan-tuan sekalian, di pada masa orang semua telanjang. Isteri tanya Rasulullah, orang telanjang tak malu ke? Semua telanjang di pada masa tak malu Rasulullah. Manusia kita terfikir tentang amalannya, tentang nasibnya, neraka ke surga, dia tak ada rasa malu, tak ada nafsu apa pun ketika itu. Gitu akhirat besok. Baik, selanjutnya malaikat Zabaniyah memulai tugasnya, iaitu mengiring setiap manusia yang bersalah untuk diseksa yang sesuai dengan perbuatannya. Di akhirat besok malaikat ni kerja lagi, kerja untuk mengawal manusia daripada mahsyar. Itu dia, masing-masing tugas masing-masing. Baik, dengan kejam sekali malaikat Zabaniyah itu berkata pada ahli neraka, rasakanlah seksa yang tidak kau percaya masa dunia dulu. Engkau dulu merasa mulia dan tinggi, kini berdiamlah engkau di tempat sebagai tempat tawanan yang kekal dan terus diberi nyala api yang menjulang sampai ke ulu hati. Tuan-tuan sekalian, di neraka orang tak hidup dan tak mati. Tak hidup dan tak mati. Kenapa tak hidup? Tak hidup sebab dia diseksa sebegitu rupa sampai keluar tali perut, dibakar ke mana hangus, ditukang yang kulit lain, dia minum timah cair, dia makan pula buah zakum yang berduri tu, tercungak-cungak macam tu, tapi tak mati. Kenapa tak mati? Sebab dia nak diseksa. Dan tak hidup. Kenapa tak hidup? Sebab dia tu nak mati tu, nak hidup macam tak ada kesempatan hidup sebab tak ada nyawa dah, tapi dia tak mati. Tak mati dan tak hidup. Itu gambaran tentang akhirat besok, masya-Allah. Baik, tuan-tuan sekalian, jadi minuman ahli neraka itu adalah air panas. Tempat kediamannya dalam neraka jahim. Diikatkan kaki mereka itu pada ubun-ubunnya. Macam tu, kaki nak ke atas, diikat kaki di kepala. Begitu. Baik, mukanya telah hangus hitam kerana kegelapan maksiat yang telah lakukan. Sebab tu tuan, segala dosa kita buat dia menghitamkan wajah kita di akhirat besok. Dari penjuru neraka itu mereka bergembang-gemburkan suara-suara yang berteriak dari seluruh sudut sambil mengatakan, hai Malik, kulit kita sudah matang, hangus terbakar sampai hitam. Hai Malik, Malik sebuah malaikat lah, keluarkanlah kita di seksa ini, kita tidak akan mengulangi kejahatan yang sama. Apa cerita? Di akhirat besok tuan-tuan sekalian, manusia ni diseksa pada masa harap dapat keluar. Sebab tu disebut dalam surah As-Sajdah tu kan, dia nak balik ke dunia semula. Dia kata apa? Rabbana absarna wa sami'na, ya Allah kami dah dengar, kami dah tengok, farji'na na'mal salihan, kembalikan kami balik ke dunia semula kami nak beramal soleh. Jadi perangai sampai tahap begitu, dia dah tak ada, tapi nak balik dunia buat apa lagi? Baik, jadi nak sebutkan antara perangai manusia besok di neraka tu minta nak balik ke dunia. Dia cakap dengan malaikat Malik Zabaniyah. Baik, jadi Malik adalah kepala seluruh malaikat yang menjaga neraka, dan pembantu-pembantunya banyak sekali merupakan kelompok-kelompok juru penyeksa, yakni Zabaniyah. Jikalau orang-orang itu berteriak demikian, Zabaniyah kata apa? Tak ada peluang dan balik ke dunia. Terimalah, rasakanlah ni azab yang kamu buat dunia jahat, rasakanlah. Jauh sekali angan-angan kamu itu nak balik dunia tu, angan-angan tak ada lah, kata malaikat pada dia. Tidak mungkin ada
kesentosan untuk diri kamu semua. Tidak mungkin kamu semua akan dilepaskan dari neraka ini. Tahankanlah saja untuk selama-lamanya di situ, dan jangan bicara lagi, jangan fikir nak balik ke dunia semula dah. Kalaupun kamu semua balik ke dunia, kamu buat jahat juga. Itu je lah. Jangan cakap nak buat baik bila balik ke dunia, tuan-tuan sekalian. Baik, apa berlaku lepas tu? Dengan mendengar jawapan itu, mereka lalu berputus asa dan menyesal diri sebab telah lupakan diri mereka dunia itu dan buat perangai tingkah laku yang Allah tidak suka. Tetapi penyesalan itu tidak dapat menyelamatkan diri mereka, dan kesedihan itu pun tidak bermanfaat sikit pun kepada mereka. Masya Allah. Baik, insya-Allah itu saja tuan-tuan sekalian. Kita hambungkan datang kesimpulannya, tuan-tuan sekalian, kita ambillah kesempatan dunia ini untuk beramal sebaik mungkin, sebab akhirat besok tempat menerima balasan. Dunia tempat beramal, hasilnya untuk kita terima di akhirat besok. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallahi bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr. Innal insana lafi khusrin illa allazina amanu salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum.